hari ini kita bersiaran langsung daripada 3M Auto Workshop yang terletak di Alam Mesra belakang Maybank. So hari ini kita ada satu customer BLM, di mana customer BLM ini dia buat dua dalam satu, yaitu kita servis aircon dan juga suspension ataupun bagian enjin. So kita akan fokus bagian enjin dahulu. Suspension, apa masalah owner ni tukar, seperti mana yang kita nampak di depan saya ni. Yang pertama sekali berkaitan dengan suspension, kita tengok di sini kita akan tukar absorber. Ya, absorber dia memang sudah mati. Macam mana kita dah tahu dia absorber tu mati ataupun memang sudah sampai hayat dia? Kita just tolak macam begini. Ya, tolak begini dan dia tidak melawan, dia tidak pandai naik. Kalau naik pun macam kura-kura. Ya, ini adalah salah satu tanda kenapa absorber sudah mati. Walaupun dia tidak keluar minyak, tapi sudah mati, dia tidak melawan sudah. So kalau jumpa lubang dia situ aja. Jadi itu salah satu absorber kita pun sudah ganti. Dan yang kedua berkaitan suspension juga kita ada ganti spring belakang, coil spring dia. Ya, untuk mungkin daya regangan dia agak ni. So owner pun dah tahu. Okey, yang ketiga berkaitan suspension juga dan juga kaitan enjin. Kalau kita nampak di sebelah sini, drive shaft ni masih okey. Cuma masalah dia punya drive shaft boot. So apa masalah sekiranya drive shaft boot ni tidak diselamatkan awal, air ataupun lopak-lopak pasir tanah akan masuk di kena kawasan bearing. Bearing ini sangat sensitif dengan air ataupun bahan yang kotor. So dari manakah lalu pasir itu? Ya daripada lubang yang koyak ni. Daripada lubang yang koyak ni, dan bearing ni akan rosak. Ini pun ada tanda-tanda sudah mau rosak. Walaupun owner maklumkan tidak ada lagi bunyi bising. So mungkin kita akan ganti boot saja. So boot ini kita akan ganti dan bearing ini kita akan bersihkan sikit dan kita akan letakkan grease. Kita akan letakkan grease dan ini boot yang koyak kita akan ganti barulah. Mungkin bolehlah bertahan berapa tahun untuk selamatkan duit customer lah. Ya, sebab sekarang ini dia sudah koyak, air pun sudah masuk, nampak karat-karat ni. Air sudah masuk daripada lopak. So kita berjalan memang air masuk dari lubang ni. Okey. So itu berkaitan dengan drive shaft. Okey. Yang keempat berkaitan dengan enjin punya brake. Kalau kita nampak ini adalah clipper pin brake. Clipper pin brake ini dia jam. So jom kita pergi ke depan tengok apa beza yang jam dengan tidak. Sini kita tengok. Dia jam di kawasan sini. Ya, dia jam, dia keras. Okey, dia tak mau masuk sudah. Jadi kita tengok ini jam. So yang bagus tu macam ni. Kita nampak ni, dia akan mudah keluar masuk. So apa efek dia? Sekiranya brake ini jam salah satu dia. Yang pertama kalau kita brake, kaki akan dia tendang balik, bergegar bila kita brake. Yang kedua efek dia, sekiranya jam itu clipper pin, brake akan makan sebelah. Brake itu tidak sama rata dia punya tekanan. Satu sudah jepit di bawah, atas belum jalan lagi. Itu menyebabkan kenapa brake tidak rata. Dan efek pada pemandu ialah kaki bergegar bila brake. So itulah salah satu sebab dia. Itu yang ketiga. Okey. Yang keempat, alang-alang sudah kita ganti brake. So kita alang-alang kita ganti. Ini pun sudah expired, sudah buruk. So kita akan gantilah. So itu berkaitan dengan enjin dan juga suspension. So absorber ni yang sudah dibikin pun saya rasa dah masuk. Kita tengok bawah, absorber pun sudah ganti. Ya. Seterusnya kita akan masuk ke part kedua, yaitu part aircon. Okay, kalau kita nampak di sini part aircon, kita dah maklumkan dengan customer bahawa part aircon tidaklah bocor, tapi usia dah mencecah 10 tahun. So keberangkalian untuk bocor ni sangat tinggi. So kalau kita tengok ini cooling coil dia sangat teruk lah. Kalau kita nampak ni tanah dia entah tahu dari mana, memang sudah berhabuk lama lah. So kalau kita cuci pun mungkin ada keberangkalian 2 bulan dia akan bocor balik. So kita mengambil jalan selamat untuk mencadangkan untuk kita tukar sahaja, memandangkan usianya sudah mencecah 10 tahun. Dan customer pun ada di belakang saya ni. Ya. Kawan minta. Okey, jadi kawan saya ini owner dia ya. Nanti kita dengarlah macam mana owner tu memberi respon. So sekarang ini apabila kita mengganti cooling coil, seperti mana yang kita faham, ais akan defrost di sini. Ais akan defrost sini. So bila kita aircon on, sebelum aircon tu pergi muka kita ditiup oleh blower, tanah dulu yang dapat. Sebab itu kenapa aircon tidak
sejuk. Dan kenapa blower aircon itu bunyi berderu macam tebuan tapi angin tidak kuat? Salah satu adalah sumbat. Yang habu-habu ni angin tak boleh lalu daripada ruang-ruang di sini. Jadi inilah sebab kenapa perlu diservis. Kalau mereka punya kereta itu baru 5 tahun, 6 tahun. Tapi kalau dah 10 tahun kita suggest untuk kita tukar sahaja cooling coil. Itu yang berkaitan dengan aircon. Yang pertama cooling coil. Yang kedua kita mesti mau ganti valve. Valve ini adalah kecil sahaja, ya. Kecil saja tapi fungsi dia sangat besar. Bila kita gunakan valve yang bukan original, daya semburan daripada sini daripada high pressure akan tidak kuat. Tidak kuat semburan, jadi aircon lambat sejuk. So kita memang akan tukar valve yang original lah. So ini adalah valve yang dia punya. So itu yang kedua berkaitan dengan aircon. Yang ketiga berkaitan dengan aircon, kita akan ganti dia punya dryer. Ini dryer nama dia. So dryer baru ada dekat sini. Dryer ni berperanan untuk menapis bendasing-bendasing yang dihasilkan oleh mungkin kotoran daripada kompresor ataupun benda daripada piping ataupun sistem pemasangan. So dia akan tapis di sini sebelum dia hantar ke valve. Valve akan hantar ke cooling coil. So ini adalah kita akan ganti. Dan kondenser yang hitam ini kita akan cuci. Ya, ini yang lama. Kita akan pakai balik kondenser ni hitam. So kita akan cuci. Kenapa? Kondenser ni fungsi dia ialah membuang haba berlebihan hasil daripada kompresor itu tadi. Jadi haba di sini akan dibuang melalui kipas fan motor belakang. So itu sahaja untuk kita berkaitan dengan kondenser. Kita akan cuci sebab ini kondenser masih elok lagi. So just kita tukar dryer. So yang keempat, kita akan cuci juga bahagian housing. Ya, bahagian housing ni housing kita nampak sana. Oh, kita nampak pun ada kuning-kuning, memang ada tanda-tanda sudah bocor tu. Kuning-kuning kita akan cuci semua ni. Dan blower ini blower aircon kita akan cuci ataupun kita akan pastikan dia bersih lah, tiada ada tanah. So ini blower masih okey, tiada bunyi bearing, tiada bunyi sesuatu yang tidak betul. So masih boleh pakai balik, just kita cuci. Yang kelima kita menyentuh tentang aircon juga. So jom kita pergi ke dalam. Kita tengok bagaimana keadaan aircon setelah kita buka ataupun barai. So ini adalah dashboard. Kita tengok ini dashboard. Ya, dashboard dia. Dashboard yang itu adalah keadaan sebenar. Macam mana kita punya pandangan tentang 3M Auto Workshop? Pandangan saya sungguh memuaskan lah. Ya. Jadi ada cadangan pada customer di luar macam mana? Sedangkan saya pada customer di luar sana mengenai ini aircon sebelum ke tahap yang bawa datang ke sinilah servis awal-awal. Oke, kan? Terima kasih, thank you. Alright. Oke, jom kita sambung untuk tengok bahagian aircon pula. Berapakah kesejukan di dalam? Kita tengok dalam berapa daya dia. Dalam macam 5 ke 4 ke berapa tu? Kurang. So hari ini kita alhamdulillah kita bersama-sama dengan kita punya owner dia. So kita minta pandangan dia, adakah dia berpuas hati dengan servis kita atau macam mana? Ya bang. Saya berpuas hati dengan 3M terbaik Auto Workshop. Okey, itu saja sekian. Kepada mereka yang berada di luar, jika anda berada di kawasan Alam Mesra, boleh datang ke 3M Auto Workshop. Jika anda berada di kawasan UUC, boleh datang ke 3M Auto Kulas, UUC Telipok. Dan jika anda berada di Penampang, boleh datang ke 3M Auto Garage di Penampang. So itu saja, sekiranya video ini memberi manfaat yang sama, mohon like dan share. Okay, thank you.